saya ada pengalaman saya masa kena tahan polis dia tanya nak buat apa kenapa buat benda ni kat sini kenapa kebanyakannya kenapa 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 dan adakah benda ni macam politik ke ada orang bayar ke untuk buat ni ke so macam kita orang eh tak kita orang just nak lukis je Hai, nama saya Abdul Hafiz bin Abdul Rahman atau lebih dikenali sebagai Katun. Saya seorang graffiti artis dan illustrator dari Kajang, Malaysia. Saya punya achievement yang saya dah buat. So yang ni adalah yang dengan Chris Brown lah yang kita boleh tengok. Ini ha, ni adalah proses sketch dia ada satu dua kat sana tiga empat. Ni yang first cover untuk dia. Yang ni second saya lukis uh, satu gambar kasut. Kasut tu macam raksasa rak lah. Dalam masa yang sama tiba-tiba Chris Brown dia share artwork tu dekat dia punya social media. Dan lepas tu dalam masa yang sama saya DM lah. Saya cakap uh, kalau boleh satu hari nanti saya nak dapat uh, bekerjasama dengan uh, Chris Brown lah. Tiba-tiba 2019 saya dapat email daripada management dia cakap uh, berminat tak nak buat design. So saya macam wah terkejut lah macam okey, saya terus macam okey, proceed je saya nak buat Lepas so, tu uh, dalam masa tu dia straight bagi konsep uh, idea dengan apa benda yang untuk dibuat Masa cover album Undecided tu lah So saya ada masa dalam rasanya 5 hari untuk siapkan uh, cover tu So lepas dapat email tu dah terus kena brainstorm buat uh, idea konsep saya bagi dalam empat atau empat rasanya untuk bagi balik dekat management untuk diorang select dah release side uh, site diorang happy uh, lepas 20 uh, tak, uh, lepas uh, covid rasanya dalam hujung-hujung covid bila kita dah boleh keluar semua saya dapat lagi buat artwork untuk dia uh, tapi kali ni untuk cover dia punya mixtape lah so ada dua lah artwork untuk Facebook so saya macam rasa sangat happy lah So bila dapat buat dengan Chris Brown ni dia punya apa orang kata? Crowd dia lain. Dia macam ada yang crowd dari music, ada crowd dari dari art, ada crowd dari gallery macam-macam lah. So rasa macam oh, okey, orang dah start kenal, orang start uh, appreciate. So rasa lagi semangat lah nak buat uh, artwork sebab saya sebelum ni saya macam selalu lukis dekat buku. So saya selalu apa kata? Praktis hari-hari lukis, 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 lukis. So sekarang bila lukis orang macam oh dia inspired dia macam okey nak buat macam ni juga macam tu ah. So rasa macam wow. Wow. Kartun ni kalau saya nak cerita balik dia berbalik kepada zaman sekolah lah. Zaman sekolah menengah. waktu tu saya memang suka lukis kartun macam saya suka macam tiru balik lah kartun-kartun yang saya tengok macam Ultraman, Dragon Ball, Datuk Light, Musuk Sontorion macam benda berat kartun-kartun macam tu lah so saya jadi seronok saya lukis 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 sampai masa tu kawan-kawan saya suka so nama-nama kartun tu start dari situ lah cakap aku panggil kau kartun lah Apis Kartun So habis sekolah mendengar, kawan saya introduce uh, untuk graffiti ni lah. So dia tanya, kau ada nickname tak kau nak guna? So, macam, uh, masa sekolah, dia orang suka panggil aku kartun. Ah, ha, kau tulis je lah kartun. So, senang orang nak ingat. So, sebab dalam masa sama, dia ada dialek dari bahasa English, kartun. So, kartun ni macam Malaysian lah. So, okay, jalan lah. So, sampai sekarang lah saya buat kartun tu. So, dia kalau orang Malaysia, dia macam rasa, eh, kartun eh? Ha happy lah. So, bila kalau Mak Saleh dia sebut macam, kartun. Oh, macam, macam cool. Tapi tu pernah kelakar eh, sebenarnya nama tu. But, uh, tu lah, nama tu asalnya dari sekolah menengah. Graffiti itu sebenarnya banyak juga membantu saya untuk saya mula berfikir di luar kotak. So, saya tak stuck dengan apa yang saya belajar kat sekolah. So, sebab kalau kat sekolah kan kita belajar seni lukis watercolour, akrilik. So bila saya kenal spray paint ni, oh spray paint ni boleh buat macam ni juga eh macam ni. Cuma dia lebih bagi saya lebih seronok dia, dia tak dia tak dia tak uh, apa ke? kalau kita nak buat artwork tu dia tak stuck dekat dalam satu tempat je waktu mula-mula buat graffiti tu selalunya kita orang akan buat malam lah. sebab takut autoriti semua akan eh kau buat apa kat sini so waktu tu limited space untuk kita orang buat uh, dekat melawati masa tu dia ada satu court kita orang selalu praktis kat situ dengan kawan-kawan uh, tapi waktu tu penerimaan lain dengan sekarang sekarang ni kalau kita Keluarkan spray start lukis dia. orang dah start nak ambil video share dekat social media atau oh, artis ni nak start lukisan. So waktu mula-mula tu dia macam susah sikitlah cuma kita nak kena explain macam mana. Lah. So walaupun kena tahan dekat balai polis kita akan explain dulu so dia pun macam faham sebab kalau kita orang buat vandalism uh, vandalism dari mata kita orang is macam kita pecahkan barang tu dekat tempat awam macam tong sampah ke apa kita jumpa pecahkan. Tapi jumpa ni kita pecahkan tu tu act of vendelizo kita orang actually macam nak menyerikan suasana dekat kawasan itulah kadang-kadang itulah sedih kan so kita just lukis untuk suka-suka yang -suka situ creativity <San> lebih kepada recognition lah kita nak conquer satu tempat ke satu tempat lah macam kita pergi sini kita tinggalkan kita punya work so orang lain yang yang lalu nampak eh kartun dah ada dekat sini lah so dalam masa yang sama kita nak tunjuk uh, kita punya style lah oh kartun style dia macam ni mula-mula saya ada uh, buat lettering so nama lah K-A-T-U-N so nama tu ada dekat mana-mana lah sampai satu tempat tu saya rasa saya nak buat karakter sebab saya memang sangat-sangat suka lukis kartun So saya lukis karakter lah. So dari situ saya explore lah Mula-mula saya buat karakter yang portrait Lepas tu saya cuba karakter kartun So waktu tu saya dalam proses nak orang kenal style saya So dalam situ kita saya develop lah. Buat ni, buat ni, buat ni Saya tak puas dengan buat ni Saya buat yang karakter lain pula Saya tak puas Sampai yang sekarang ni saya jumpa karakter saya lah Yang monyet lah Kalau aa, orang cakap bahasa kartun graffiti Oh monyet guys ha, benda tu lah, kira masa saya dah dapat tu yang saya rasa okey dia sisi. Ini dia. Monyet tu dia represent diri saya sebenarnya. Dia uh, saya punya dalaman. Saya macam uh, lebih kepada seronok uh, apa kata agresif dalam masa yang sama benda yang saya tak boleh nak tunjuk sangat, uh, saya tak boleh nak apa kata nak express tapi saya boleh gunakan dari monyet tu macam Contoh macam apa yang jadi dekat uh, isu semasa sekarang. So uh, saya apply dia dekat karakter saya. Saya tunjuk. Sebab tu uh, kalau tengok balik karakter-karakter lama saya dia lebih agresif. Sebab lebihnya macam macam nak meluahkan perasaan tu lah. So, macam agresif lah semuanya macam ganas, ganas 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 Cuma sekarang ni saya dah dah lebih kepada apa orang kata tenang sikit lah. So karakter tu dah jadi lebih friendly lah. Lebih untuk untuk apa kata untuk dapat penerimaan daripada semua jenis orang lah. Sebelum ni saya pernah buat dua collaboration dengan brand dari Indonesia. Kawan kawan saya juga ah untuk buat uh, toys. So waktu tu limited lah macam ada dalam 50 pieces macam tu. Uh, dia punya feedback sangat-sangat positif. Uh, cuma waktu tu saya macam tak terlalu fokus sangat uh, untuk toys lah. So sekarang ni bila Uh, apa yang kita orang dah achieve so kita orang nak fokus macam okay, kita buat toys dalam masa yang sama collaborate dengan artis lain juga macam kawan-kawan yang ada karakter kita nak naikkan sama-sama lah. so macam ok saya dah rasa okay, benda ni kita boleh buat uh, toys toys ni orang boleh terima so saya tak nak lah, seorang je kat situ so saya nak macam orang, -orang lain juga uh. Lah. so yang lebih seronok lah. so sebab tu lah sekarang ni kita uh, uh, kita apa kata kita ada kita punya office for stages So di mana kita try untuk kolek uh, untuk buat kolektif, kita akan select artis dalam masa yang sama untuk collaborate atau kita buat tuan semualah. So itu salah satu daripada kita punya purpose lah untuk naikkan sama-sama semua. Saya ada satu commission project dengan artis namanya Dua Lipa. Waktu tu saya rasa saya dapat uh, DM lah daripada Instagram lah, social media sekar uh, kita orang uh, nak buat satu artwork artis ni namanya Dua Lipa interested tak lah. so waktu tu saya pun macam tengah makan So macam we Dua Lipa eh saya dah dah plan untuk buat dekat LRT Datuk Keramat lah so bila dah sampai uh, dekat Datuk Keramat tu saya start buat uh, artwork semua ambil masa dalam 3 hari kot sebab uh, bila buat karakter muka ni dia dia agak uh, bagi ni kalau saya agak leceh lah sebab kalau dia mata tu sengit nanti macam klien tengok eh kenapa mata dia sengit tentu lah so nak kena perfect lah uh, muka tu so waktu tu saya buat uh, sebaik boleh so dapat uh, figure dua lipa tu dengan background semua yang uh, konsep dengan kena dengan dia punya lagu semua uh, lepas tu dalam masa yang sama tiba-tiba Uh, side dari management Dua Lipa cakap eh Dua Lipa datang nak tengok saya just stand by lah waktu tu saya buat wife saya so wife saya lagi excited lah so uh, dia datang uh, orangnya sangat baik sangat macam friendly semua dia suka artwork tu so best moment lah sebab uh, tak sangka artis tu datang untuk appreciate artwork tu ambil gambar dengan artwork tu dia siap post dekat dia punya twitter waktu tu so seronok lah orang bila orang hargai artwork kita cun Dua Lipa cun serius Okay, jom kita buat. So, waktu tu dia try untuk cari platform yang sesuai dengan artwork saya. Uh, dalam masa tu, saya rasa proses untuk buat artwork tu uh, ambil masa dalam 3-4 bulan. Artwork tu, sebab saya lukis artwork tu dekat atas canvas dulu. So, saya dari situ, saya rasa artwork ni mungkin boleh pergi. So, saya bawa dia ke digital lah. So, digital. Uh, lepas tu, saya buat satu lagi digital. Sebab saya memang dah biasa dengan uh, buat digital artwork sebab... Waktu, waktu pandemik memang tak boleh buat graffiti So boleh lukis dekat iPad je lah So dari dua artwork tu saya tunjuk dekat uh, Business partner saya Dia cakap ok kita, kita go dengan ni So dia tunjuk dekat uh, satu platform ni Nama dia Superfarm So dia, dia, dia ni lah yang akan Riliskan artwork kita orang kat NFT tu So nak jadikan cerita uh, Waktu rilis tu uh, Yang ada satu nama dia Abstain Strong. Abstain Strong ni dia ada 50 artwork je. 50 je yang boleh yang boleh own artwork ni dengan satu lagi uh, Garden of Bloom or something yang tu ah atau Mystical Garden macam tu. Yang tu open to public ah dalam masa 24 jam. So waktu dia orang start untuk open artwork tu dijual uh, a Strong saya rasa dalam masa uh, 30 minit macam tu tu sold out. So macam wey sold out. Jangan tak, tak sangka ah benda ni macam dia sangat laju tau lah. macam tiba-tiba a -tiba, uh, sold out. Pastu yang yang satu lagi tu pula ramai gila yang beli. Semua so, macam terkejut orang lah. cak oi. Macam ni eh. Pastu dia a visa pandang saya dia cakap cakap David cakap macam ha lah. macam nilah cakap oh. Okey. Pastu uh, a waktu tu satu waktu tu a uh, dia kita orang pakai ethereum. Yang F ni satu Ethereum. Satu Ethereum waktu tu RM14,000. So macam tu lagi terkejut lah. Weh RM14,000. Orang beli. Second uh, NFT juga. Uh, nak Dia lebih kepada PFP. Kalau nak lebih mudah difahami, profile picture lah. So benda tu sold out. Pun sama. Macam terkejut juga. Eh habis. Macam tu lah. Tapi yang kali ni lebih seronok sebab kita orang ada bekerjasama dengan New Era. So kita orang buat juga uh, dengan WWF Malaysia. So NFT tu ada kena mengena dengan uh, awareness lah macam uh, harimau, orang hutan. So yang uh, waktu tu yang dengan WWF semua yang yang orang yang beli WWF kita orang tak ambil. So semua tu kita akan bagi ke WWF. Ah uh, WWF invite untuk buat satu artwork option uh, under sorted So saya buat satu artwork uh, pasal harimau ah uh, awak tu auction dia dekat Singapura so awak tu bidding lah so benda habis bidding sama juga kita orang tak ambil uh, tak ambil duit apa-apa satu sen pun semua pergi ke WWF so saya saya tak tak minat sangat macam makan seorang nampak macam terlalu tamak so saya nak benda ni kita share dengan ni kita share dengan ni so semua happy kita boleh kita boleh bantu mana yang boleh ah ha, setulah